Perang Pilihan Raya Kecil Dun Sungai Bakap bermula secara rasmi hari ini di negeri Pulau Pinang. Berdasarkan maklumat sulit yang paling panas saya terima, Pilihan Raya Kecil Dun Sungai Bakap akan dimenangi oleh parti yang bermula dengan huruf P. Dalam Malaysia. Saya ulang. Berdasarkan perisikan maklumat dan intelligent information yang saya terima, Perang Besar Pilihan Raya Kecil Dun Sungai Bakap ini yang diadakan di Pulau Pinang secara rasmi dengan proses penamaan calon sebentar tadi dijangkakan calon wakil rakyat daripada parti berhuruf P di hadapan akan menang PRK tersebut. Siapakah yang akan mencipta sejarah politik di Pulau Pinang untuk menang PRK Dun Sungai Bakap kali ini yang akan menjadi penentu kepada survival politik? Parti Pakatan Harapan, Kerajaan Madani melawan Perikatan Nasional dan PAS kali ini. Sememangnya ini adalah perang pilihan raya yang paling sengit yang pernah saya saksikan. Sebagai political scientist, sebagai penganalisis politik bebas, sebagai generasi baru yang terlibat dalam percaturan kuasa ini, saya melihat perang pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang ini adalah kawasan 50-50 yang mana Pakatan Harapan boleh menang dalam perang ini. Dan sebaliknya, calon Perikatan Nasional boleh menang juga dalam perang saraf pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Berdasarkan status quo politik semasa, persepsi politik menunjukkan populariti kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan perpaduan, kerajaan Madani di Pulau Pinang maupun di Putrajaya masih berada pada tahap yang baik, sekalipun ada isu kenaikan harga diesel, sekalipun ada isu ekonomi politik yang menghambat kerajaan PMX dan kerajaan Ketua Menteri Pulau Pinang hari ini. Perikatan Nasional bersama PAS selaku pembangkang tidak kurang hebatnya juga menjalankan kerja-kerja menghasut rakyat dengan sentimen politik kepembangkangan, memainkan isu perkauman, isu ketuanan Melayu, isu raja-raja Melayu, memainkan isu agama. Dalam permulaan perang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang hari ini, sememangnya pembangkang yang cukup kuat melawan kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan Madani, kerajaan perpaduan dalam kawasan Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang ini adalah pakatan pembangkang yang cukup popular, yang cukup populis, yang mempunyai strategi politik yang boleh menjadi cabaran
untuk Pakatan Harapan menang PRK Dun Sungai Bakap. Kedua-dua blok politik ini, tidak kira blok kerajaan ataupun blok pembangkang, kedua-duanya mempunyai peluang sama rata, peluang seimbang untuk membuat kejutan di akhir perang saraf PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Hari ini, dalam platform media sosial, penyokong-penyokong kuat Parti PAS, Parti Perikatan Nasional, Parti Pembangkang memainkan isu kenaikan harga diesel yang bagi mereka isu ini boleh memenangkan calon Perikatan Nasional untuk PRK Dun Sungai Bakap. Sebaliknya, Kerajaan Anwar Ibrahim, Kerajaan Madani, Kerajaan Pakatan Harapan dan Jentera Politik UMNO BN memainkan isu kestabilan politik dan kemampuan kerajaan untuk membangunkan kawasan Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang dan mengekalkan kredibiliti politik kerajaan untuk membangunkan kawasan rakyat di Dun Sungai Bakap Pulau Pinang merupakan kelebihan untuk mereka memainkan isu tempatan di kawasan tersebut. Di pihak pembangkang, salah satu punca mereka kalah sebelum ini di kawasan Dun KKB di Selangor adalah ketidakmampuan keuangan pembangkang untuk membangunkan kawasan sekalipun rakyat dihasut untuk mengundi parti pembangkang yang sangat popular itu. Dan akhirnya keputusan menunjukkan calon Perikatan Nasional yang diangkat gagal mengalahkan calon Pakatan Harapan dalam PRK Dun KKB di Selangor. Adakah sejarah ini akan berulang? Tok Guru Hadi Bawang dan PAS turun memulakan kempen politik. Dengan penamaan calon daripada Parti PAS, Parti Perikatan Nasional, Tok Guru Hadi Awang kata isu nasional akan membantu mereka untuk menang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Bagi Pakatan Harapan dan Kerajaan Madani, Jentera Politik UMNO BN di Pulau Pinang, dalam penamaan calon, mereka mempunyai kelebihan kerana Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang ini dimenangi oleh calon PAS, calon Perikatan Nasional, dengan majoriti tipis, lebih 1,000 undi sahaja. Dan sebelum ini PKR pernah menang kerusi Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang dalam beberapa siri pilihan raya sebelum ini. Oleh itu, Jentera Pakatan Harapan melaung-laungkan slogan dalam proses penamaan calon sebentar tadi mahu merampas semula kerusi Dun Sungai Bakap Pulau Pinang ini daripada Parti PAS, daripada Perikatan Nasional yang dilihat sebagai pembangkang yang lemah di negeri tersebut. Maka dari segi sentimen politik, jika pengundi Melayu secara majoriti yang dianggarkan lebih 50% adalah pengundi utama di Dun Sungai Bakap Pulau Pinang, memberi undi mereka separuh kepada Pakatan Harapan, maka saya tidak terkejut jika PAS dan Perikatan Nasional boleh tumbang di saat-saat akhir dalam perang saraf politik ini bagi pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap. Isu-isu nasional yang menghambat kerajaan PMX hari ini sememangnya adalah satu cabaran dan halangan terbesar untuk Pakatan Harapan menang sejujurnya. Cukup mengejutkan dari segi kajian media sosial bulan ini
Rating populariti PMX dan kerajaan di Putrajaya agak merosot sedikit berbanding populariti kerajaan Anwar semasa PRK DUN KKB di Selangor beberapa bulan lalu. Maka permulaan proses penamaan calon ini adalah cabaran terbesar untuk Pakatan Harapan menjawab setiap isu propaganda politik dan fitnah politik yang cukup menjadi dimainkan dalam platform TikTok, dalam platform YouTube, dalam platform Facebook, dalam platform WhatsApp mahupun dalam platform X serta platform Telegram. Dominasi penguasaan media sosial bulan ini dimonopoli oleh jentera-jentera Cyber Troopers, Perikatan Nasional dan PAS yang memainkan isu harga diesel yang meningkat naik berkali-kali ganda. Maka apakah cara Anwar Ibrahim dan jentera Pakatan Harapan untuk menjawab isu panas ini? Saya kira jika Pakatan Harapan berjaya menjawab perkara ini tentang isu harga diesel yang semakin mahal, calon Pakatan Harapan boleh menang PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang dengan kemenangan tipis. Isu lain berkaitan dengan pembelian saham 30% oleh syarikat pro-Israel iaitu syarikat BlackRock dalam MAHB di Malaysia. Isu ini dimainkan oleh Tun M, oleh pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional secara konsisten. Dan dalam permulaan penamaan calon hari ini, pemimpin-pemimpin pembangkang terus menggasak Anwar Ibrahim dan kerajaan Pakatan Harapan tentang isu kenapa syarikat BlackRock yang pro-Israel dibenarkan membeli saham di dalam syarikat Malaysia, iaitu syarikat MAHB. Maka ini juga adalah isu panas, isu kontroversi. Jika berjaya dijawab dengan begitu baik dan disampaikan kepada pengundi-pengundi PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang, saya tidak terkejut jika calon Pakatan Harapan akan menang dalam perang pilihan raya kali ini. Selain itu, di pihak pembangkang, Muhyiddin, Tok Guru Hadi Awang, PAS Bersatu dan Perikatan Nasional perlu meyakinkan pengundi-pengundi PRK DUN Sungai Bakap macam mana mereka mahu majukan kawasan DUN Sungai Bakap dalam keadaan Muhyiddin jadi PM tepi, dalam keadaan Tun M tidak lagi jadi Perdana Menteri, dalam keadaan PAS menjadi pembangkang di Putrajaya dan menjadi pembangkang di Pulau Pinang. Isu ini adalah isu berat yang mana jika gagal dijawab, calon PAS, calon Perikatan Nasional boleh kalah dan tumbang secara mengejut dalam PRK DUN Sungai Bakap ini. Dari segi persepsi politik dan psikologi pemikiran politik rakyat dan pengundi, sememangnya rakyat akan mempertimbangkan adakah parti politik yang mereka undi itu akan membangunkan kawasan mereka ataupun tidak. Maka PAS dan Perikatan Nasional jika gagal meyakinkan pengundi dalam keadaan mereka berada sebagai blok pembangkang, amat-amat sukar untuk mengekalkan kemenangan PAS dalam PRK DUN Sungai Bakap di Pulau Pinang. Dari segi rekod lalu, PKR dan Pakatan Harapan pernah menang di DUN Sungai Bakap melawan UMNO DN dan Parti PAS pada
pilihan raya umum ke-14 lalu. Dan ketika itu Pakatan Harapan menang majoriti besar. Kini, UMNO BN bergabung dengan Pakatan Harapan. Jika jentera PMX, jentera kerajaan perpaduan, berjaya meraih undi di semua pusat daerah mengundi di Dun Sungai Bakat Pulau Pinang ini dengan majoriti yang sangat besar, maka saya tidak hairan dan saya tidak terkejut jika Calon PAS dan Perikatan Nasional yang sudah tidak ada kuasa ini sebagai pembangkang boleh kalah secara mengejut melawan calon PKR dalam perang besar ini. Sememangnya jentera UMNO BN bergabung dengan jentera Pakatan Harapan adalah kelebihan terbesar kepada kerajaan PMX bagi memulakan langkah kanan dalam perang saraf PRK Dun Sungai Bakap hari ini. Saya tidak nafikan UMNO masih kuat di kawasan Dun Sungai Bakap Pulau Pinang. UMNO masih ada pengikut pengundi Melayu. Dalam masa yang sama, PKR, DAP dan Amanah boleh mendominasi undi daripada sebahagian pengundi Melayu, Cina dan India. Cabaran Perikatan Nasional dan Calon PAS hari ini adalah bagaimana mereka boleh mendapatkan undi daripada pengundi Cina yang dianggarkan lebih 20%, pengundi India yang dianggarkan 13% hingga 15% di kawasan tersebut. So, petunjuk kepada kemenangan PRK Dun Sungai Bakap bukan sahaja diukur daripada pengundi Melayu semata-mata, tetapi ia diukur dari segi berapa ramai Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional boleh mendapatkan undi daripada pengundi Cina, pengundi India yang juga adalah kingmaker penentu kepada keputusan PRK Dun Sungai Bakap Pulau Pinang selepas ini. Secara peribadi, saya masih kekal dengan premis pendirian saya. Kedua-dua parti politik ada kelebihan dan ada kelemahan. Tetapi sejujurnya, untuk permulaan kempen hari ini, calon PKR, DAP dan Amanah ada peluang besar untuk menang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang, dan calon PAS Perikatan Nasional berisiko untuk tumbang secara mengejut jika isu-isu yang saya bangkitkan ini gagal dicerap dan gagal diselesaikan secara tuntas sepanjang kempen pilihan raya. Sebentar tadi media-media tempatan sudah mula menggasak latar belakang akademik calon parti PAS, calon parti Perikatan Nasional yang cukup diragui ketulinan dan integritinya. Sedangkan calon PKR, DAP dan Amanah kali ini yang dipilih adalah calon yang mempunyai kelayakan akademik yang sangat luar biasa. Graduan PhD, pakar ilmuan, mendapat anugerah yang cukup high credibility. Calon PKR kali ini sangat-sangat berkarisma dari segi atas kertas. Kerana secara timbang tara, calon Pakatan Harapan lawan dengan calon PAS Perikatan Nasional, isu akademik itu sudah mula dimainkan. Maka sama-sama kita nantikan adakah Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional akan menang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Pada pandangan pakcik-makcik Oto Arok, siapakah pilihan anda yang menjadi favorite untuk menang PRK Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang? Tinggalkan komen dan pandangan anda. Apapun, selamat maju jaya kepada Parti Pakatan Harapan, Parti Perikatan Nasional yang bertembung buat julung-julung kalinya
dalam pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang, yang mana ini adalah persaingan yang cukup sengit, peluang 50-50, tetapi permulaan hari pertama kempen, saya melihat calon PKR DAP dan Amanah masih mempunyai peluang besar untuk menumbangkan PAS dan Perikatan Nasional di kerusi tersebut. Checkmate and game over. Sekian, terima kasih.